TV KPM Zikirlah dengan zikir ini Maka engkau akan dapat rezeki Tujuh petala langit Wow, banyaknya rezeki ni. Tapi syaratnya kena sebarkan kepada sepuluh orang Kalau tak sebarkan kena musibah Uh, baik aku sebarkan cepat-cepat. Aku hantar kepada Mak Long, Mak Teh, ustaz, adik saya. Ah, eh, takutnya kalau aku kena musibah eh, nanti, mati aku. Apa tu? Eh, ustaz. Ha. Saya baru je mesej ustaz tadi. Ada satu amalan ni ustaz. Mm -hmm. Kalau kita buat amalan ni, kita akan dapat rezeki tujuh petala langit. Mm. Tapi masalahnya dia suruh sebarkan kepada 10 orang tapi kalau tak sebar nanti kena musibah ustaz cepatlah ustaz tolong eh, sebarkan takkanlah disebabkan mesej ni boleh jatuhkan hukuman ke orang bagi musibah dan sebagainya eh ini yang bagi ni kawan baik saya, Ustaz. Takkan dia nak tipu saya pula. Dari, ma dari mana sumber dia ni dan apa tujuan sebenarnya dia nak bagi suruh so, kita sebar-sebarkan ni sebenarnya? Yelah, dia pun nak kita dapat manfaat daripada ayat tadi, Ustaz. Eh, hey, Aiman, tak boleh macam hmm. tu. Apa-apa kita kena tahu di mana sumber yang betul, autoriti. Dan kita kena tahu apa tujuan dia. Kalau tak, benda-benda hmm. ha yang tak elok akan berlaku. Eh, iya ke, Ustaz? Iya. Kalau macam tu, jom saya terangkan dengan lebih lanjut. Okey? Eh cantik juga tu ustaz okey jom okey Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada para penonton yang bersama dengan kita pada hari ini. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam slot Menengah Atas Pendidikan Syariah Islamiyah. Alright, macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Okey, para penonton sekalian, Ha, anda mesti nak tahu kan dengan siapa yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Kita bersama dengan Ustaz Muzakir. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, khabar baik. Masya Allah Ustaz. Tadi saya berderu-deru saya dapat mesej tadi Ustaz. Oh, ya ke? Ha, tapi lepas ni Ustaz boleh ceritakan sama ada mesej hari ini betul ke tidak. Mm -hmm. ha, tapi sebelum tu Ustaz, okay, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey, dipersilakan Ustaz. Kita kenakan cecair. Pembasmi kuman. Okey, baik. Ustaz, sebelum kita nak mulakan kelas, okay. saya nak jemput kawan-kawan saya untuk bersama dengan kita pada hari ini terlebih dahulu. Boleh, Ustaz? Boleh. Okey, dipersilakan murid-murid. Hai, Assalamualaikum semua. Okey, nampak muka masing-masing seronok, muka masing-masing meriah hari ini nak bersama dengan Ustaz Muzakir untuk kita menceritakan topik berkaitan dengan pendidikan, mata pelajaran pendidikan syariah islamiah itu berkaitan dengan sejarah perkembangan perundangan Islam. Baik, tapi sebelum itu Ustaz, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita pada hari ini. Boleh Ustaz? Boleh, silakan. Baik, kita nak mulakan yang pertama bersama dengan Irfan. Mana satu Irfan ni? Boleh kenalkan diri dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Irfan Muhammad semua dari Amanah Chem Sungai Besar. Ah uh -huh. uh, cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang uh, saintis yang berjaya. Fu, nak jadi saintis so, yang berjaya. Ah ha, baik, dengar cerita Ustaz dekat sekolah Ustaz ni ada tahfiz juga Ustaz eh? Betul, program wow. Ulu Alba. Ingat main-main ke? Mara Sam pun ada tahfiz juga tau. Baik, seterusnya kita nak bersama dengan Nur Amira. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amira Nabila dari MRS Samsung yang besar, cita-cita saya ingin menjadi usahawan yang berjaya. Wow, nak jual apa tu? Jual tudung. <laughs> <laughs> Okey, baik. Sosia kita nak bersama dengan Arif. Silakan Arif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Arif Syah bin Syahrizal dari MRS Samsung yang besar dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang jurutera. ...nak jadi jurutera dan juga hafiz Quran. Ya, wow. Seterusnya, kita bersama dengan Emilia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Emilia Christina binti Azwan... ...dari MRSM Sungai Besar. Uh -huh. Dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang... ...saintis forensik. Wow, Saintis forensik. Okay. Wow, dahsyatnya. Seterusnya, kita bersama dengan uh, Nazrin. Dipersilakan Nazrin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nazrin Hakimi bin Hasril dan cita-cita saya adalah untuk menjadi jurutera. Wow, nak jadi jurutera yang berjaya. Betul Ustaz eh? Apa-apapun kita penuhkan Al-Quran di dada terlebih dahulu. Betul Ustaz? Betul. Baik, jadi bila kita sebutkan tentang topik kita pada hari ini Ustaz eh? Sebelum kita nak belajar, sebelum kita nak buat apa saja, apa kata kita doa dulu Ustaz? Okey, sebagai Aiman Aiman sebagai ketua kelas, maka hari ini ustaz minta Aiman baca doa. Boleh. Baik ustaz. Ah sebagai ketua kelas yang berjaya ni kan, ah ketua kelas kena baca doa. Baik, kita tanda tangan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala. Rabbishrahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, Aa, dan kita ada seorang lagi lah Ustaz. Aa, kita nak bersama dengan uh, Azim Bahira. Ah, boleh kenalkan diri, kita tertinggal. Sorry, jangan marah saya. Eh. Okey, boleh kenalkan diri anda. Silakan. Um, hai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Azim Bahira binti Ali Syam. Saya dari MRSM Sungai Besar dan cita-cita saya nak jadi engineer. Nak jadi yang engineer. Bercaya. Awak dapat tak mesej saya tadi? Ah, ha, mesej berantai tadi. Saya nak suruh awak uh, hantar mesej tu kepada kawan-kawan awak lain. Tak dapat ke? Eh? Tak dapat eh? Ah, tak. Uh, tak dapat. Ustaz. Tapi Ustaz dapat tadi. Ha, Ustaz dah, dah sebarkan ke belum? Eh, hati, saya Ustaz? belum sebarkan lagi. Aha. Disebarkan ada beberapa benda yang kita perlu teliti oh. terlebih dahulu. Apa kaitannya dengan topik kita hari okay, ini Ustaz? Baik. Pertama kita nak cerita tentang... Uh, pertama sekali kita nak cerita tentang sumber hukum. Hmm. Maknanya kita kena tahu sumber. Tadi kita cerita kan mana hmm. sumber. Maknanya kita kena tahu daripada mana sumber daripada mesej tu. Oh. So hari ini kita nak belajar tentang sumber hukum ataupun sumber perundangan Islam. Hmm. Yang kedua, mesej ya. tadi kita nak tahu tujuan. Tujuan Takkanlah apa? Kalau kita hantar mesej kemudian kita meninggal dunia. Oh. Kalau bukan disebabkan ajar daripada tangan Tuhan kan? Betul. Jadi, kita nak tahu apakah tujuan hmm. perundangan Islam ini kita jalankan. Oh, Jadi, itu adalah okay. dua elemen besar yang kita nak belajar pada hari ini bersama murid-murid oh, ha. takkanlah disebabkan kami itu boleh terbalik pula kita ustaz ah, ya betul wei hmm. pada tapi ustaz okey selepas inilah kita cerita para penonton <laughs> mesti nak tahu kat apa itu yang ustaz sebut sumber-sumber itu ustaz ah ha, tapi kita berehat seketika para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini tapi kawan saya baik ustaz hmm. kawan saya baik didik tv kpm TV KPM. Maknanya kawan saya, walaupun dia baik pun, kita kena tahu juga daripada mana mesej dia. Betul. Dah, kan? Sebab kita manusia biasa. Kadang-kadang kita hmm. melakukan kesilapan. Boleh jadi dia Aha. pun ambil mesej daripada itu orang daripada lain. orang lain. Alamak. Ah, jadi, murid-murid, para penonton, berhati-hati bila dapat mesej-mesej berantai ini. Pastikan kita tahu sumbernya. Tapi bila kita sebut sumber-sumber ini, Ustaz, mungkin Ustaz boleh cerita dengan lebih lanjut. Berkaitan dengan sumber yang betul yang kita boleh dapatkan. Baik. Murid-murid, para penonton, dah bersedia ke belum untuk kita mulakan kelas kita pada hari ini? Tunjuk good sikit murid-murid. Ah, ha, muka kena senyum manis-manis sikit. Boleh eh? Okey, baik. Ha, Okey, cukup-cukup manislah tu. Cukup manis eh? Okey, boleh kita mulakan kelas kita hari boleh. ini, Ustaz? Boleh. Dipersilakan, Ustaz. Dipersilakan. Boleh izinkan untuk buka ke ha, tidak? Tak apa, Ustaz. Maintain nampak macam ni pun dah segak Ustaz. Okey, okay. baik. Terima kasih. Terima kasih, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. Allahumma akhrijna min zulumati wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifati 'ilmi wahsin akhlaquna bilhilmi wansyuna ya yarhamar rahim. Terima kasih diucapkan buat ketua kelas kita yang penuh segak pada hari Halama. ini dan juga anak-anak pelajar yang berada dalam Google Meet bukan duduk dalam TV tapi mm -hmm. duduk di rumah masing-masing tapi masing -masing. bersama-sama dengan kita pada hari ini dan tidak lupa juga para penonton yang berada di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejarah buat semuanya. Baik, hari ini kita nak belajar satu tajuk dalam pendidikan syariah Islamiah yeah. tingkat tempat. Ya. Dalam bidang perundangan Islam mm -hmm. dan lebih spesifik tajuknya bernama sejarah perkembangan perundangan Islam. Mm. Baik. Jadi hari ini kita nak belajar tentang apa? Apa yang kita nak dapat pada hari ini ayan? Ya. Hasil pelajaran yang kita last kali setelah habis slot ini, apa yang kita nak dapat? Uh -huh. Iaitu kita nak dapat pertama menyatakan pengertian perundangan Islam. Maknanya kita nak tahu contohlah iman kan kalau kita nak makan nasi, uh -huh. kita tahu itu nasi. <laughs> ha, kalau Betul makan juga. nasi eh, nak, nak makan nasi pilih mi. <laughs> tak sesuai lah macam tu. Betul oh. ustaz. Jadi pertama kita kena tahu apa maksud Per, perundangan Islam. Mm -hmm. Yang kedua, kita nak tahu apa? Kita nak menerangkan makasid perundangan Islam. Apa dia makasid? Hak tu kita akan cerita sebentar sahaja lagi dalam mm -hmm. makasid syariah. Yang ketiga, kita nak menjelaskan prinsip perundangan Islam mm -hmm. dan keistimewaan perundangan Islam. Ada dua lah kat sini. Satu, kita nak jelaskan prinsip yang keduanya kita nak jelaskan keistimewaan. Okay. Sebagai contohlah analogi tadi nasi mm -hmm. kan. Kita nasi. kena tahu apa ciri-ciri nasi. Mm. Ha kalau nasi mesti apa butiran dia daripada ber beras betul. Ah ha, daripada kalau nasi lemak, ada sambalnya, mm -hmm. ada sotongnya. Begitu juga dalam perundang Islam, ada ciri-ciri yeah. dia. Ada special dia. Ha kalau ada banyak hidangan dekat depan mata kita, apa specialnya nasi lemak berbanding mm. yang lain? Nasi lemak hmm. udang Ah dan <tipa> <laughs> macam oh dan macam pembaharuan macam tu. Jadi kita nak tengok dari sudut keistimewaan perundangan Islam ini. Yang seterusnya adalah kita nak menghuraikan sejarah perkembangan sebab tajuk ini adalah tajuk sejarah perkembangan maka kita nak tahulah zaman hmm. Nabi macam mana perkembangan perundangan pada ya. waktu itu. Kemudian zaman sahabat macam mana pula apa hmm. yang digunakan, Baik. apa asas yang ada. Kemudian pada zaman tabi'in iaitu manusia yang pernah berjumpa dengan sahabat. Hmm. Apa dia punya perundangan dan apa ciri-ciri uh, yang ada. Hmm. Dan tabi'in. Maka itu adalah sejarah perkembangan yang kita akan cerita dengan hmm. lebih lanjut. Dan yang kelima, menilai kepentingan perundangan Islam dalam kehidupan. Maknanya hmm. kita dah baca dah sejarah ni. Hmm. Kita dah tahu ciri-ciri dia. Kita dah tahu keistimewaan dia. Maka apa tujuan... ...dan apa kepentingan dalam kehidupan seharian kita. Oh, okey. Okay, baik. Dan yang keenam hmm. iaitu kita nak merumuskan kepentingan sejarah penduduk Islam... ...untuk diamalkan dalam pelbagai situasi. Yeah. Kita dah tahu dah Al-Quran, Sunnah, Ijmat, Qiyas sebagai contoh. Jadi macam mana kita nak aplikasi... Dalam kehidupan mm -hmm. kita, dalam situasi-situasi, mm -hmm. kalau berlakunya macam ni, aa, macam mana Al-Quran selesaikan? Uh -huh. Apa dalil daripada Al-Quran? Mm -hmm. Jadi secara mudah, kalau kita tengok item di sebelah hujung ini, mm -hmm. ini adalah subtopik. Subtopik iaitu item-item yang ada dalam setiap hasil pembelajaran uh -huh. ataupun kalau kita kita fiqh kita panggil lah macam oh. tu, hasil. Jadi keenam-enam perkara ini ...kita kena dapat di akhir pembelajaran kita pada hari ini. Oh, baru-baru starting ya? Baru mula. Sebab itulah Ustaz dapat jadi fellow Yadim terbaik 2016. Bukan calang-calang Ustaz yang kita bawa pada hari ini, okey? Ah, tapi Ustaz, tadi Ustaz sebut perundangan. Perundangan ini sebenarnya apa pengertian, Ustaz? Oh, Beri persilakan. Okey, okay, terima kasih, Aiman. Baik, sebelum kita lebih lanjut, ya. kita tengok. Baik, kita tengok dulu gambar asas kat sini uh -huh. iaitu ada seorang lelaki, saya rasa anak-anak murid dah tahu dah siapa dia ni. Jadi <laughs> saya nak tahu dan saya nak tanyakan kepada anak-anak murid saya iaitu apakah sumber minuman yang sedang dilakukan oleh sahabat kita ni dan juga apakah tujuannya. Okey, siapa-siapa uh -huh. nak jawab, silakan. Belangkan tangan. Ah, saya dan sebut nama Okey, awak. Okey, okay. silakan. Silakan, Amira. Uh -huh. Uh, uh, sumber air itu adalah daripada sungai dan tujuan dia minum untuk menghilangkan dahaga. Mm -hmm. Baik terima kasih Amira tepat sekali kedua-dua jawapan. Sumber air ini datang daripada sungai okay. dan yang kedua tujuannya adalah untuk menghilangkan dahaga. Baik kita tengok gambar yang seterusnya. Baik lelaki ini telah menanamlah uh, penanaman lah tanaman ini. Jadi saya mm -hmm. nak tanya dari mana sumber tanaman ini uh, jadi dan yang keduanya apakah tujuan tanaman ini dihasilkan ataupun di, uh, ditanam. Silakan hmm. siapa-siapa. Okey, boleh angkat tangan. Okay. ha, ah, saya. saya, saya. Oh, Okey. Okey, siapa tu Ustaz? Ah, Amelia, silakan. Amelia. Okey, silakan. Okey. Uh, tanaman tersebut uh, berasal daripada biji benih. Mm -hmm dan tujuannya adalah untuk membekalkan sumber makanan dan tenaga yang mencukupi untuk manusia. Terima kasih Amelia betul jawapan iaitu tanaman ini datang pada biji benih dan yang keduanya tujuannya betul tujuannya adalah untuk memberi tenaga kepada manusia dan hmm. gambar yang terakhir pada hari ini. Oh, apakah okay. sumber uh, uh, apa tu ha ha hakim ni menjatuhkan hukuman uh -huh. dan juga apakah tujuan hakim ini untuk menjatuhkan hukuman? Okey okay, silakan siapa, siapa? Saya nak cuba, Ustaz. Okey silakan okay. Arif. Sumbernya adalah buku undang-undang ataupun akta yang mana bertujuan untuk menghukum pesalah dan memberi keadilan kepada manusia. Terima kasih Arif. Betul jawapan Arif ni iaitu sumber uh, perundangan ini adalah daripada buku akta dan juga tujuannya adalah untuk mengadili kes-kes mahkamah. Mm -hmm. Maka kita nak belajar uh, kita nak belajar tentang apa dia kita nak belajar sumber perundangan pada hari hmm. ini. Jadi baik kita tengok. Uh, kita sentuh dulu terlebih dahulu a uh, akan saya. Hmm. Baik kita sentuh uh, yang seterusnya iaitu pengertian perundangan ha. Islam. Oh, baik. saya Pengertian perundangan Islam ni daripada sudut bahasa dan istilah ni macam mana Ustaz? Okey baik terima kasih mm -hmm. Aiman. Pertama sekali dari sudut bahasa iaitu jalan lurus yang menunjukkan kepada kebaikan. Okay. Ha, kalau jalan yang salah ataupun jalan yang berkait bangkok ni tak dikira lah. Mm -hmm. Dan dari sudut istilah, dari sudut konsep apa yang kita fahami adalah hukum-hukum yang ditetapkan oleh Allah disyariatkan kepada siapa kepada umat manusia untuk apa yang meliputi aspek akidah syariah akhlak dan peraturan-peraturan hmm. yang diamalkan untuk memberi kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat okey baik jadi secara mudahnya tadi kita dah cerita ah uh, peranan Islam yeah. kita nak tengok maqasid pula ni hmm. jadi dari sudut maqasid ni asal jamak daripada perkataan maqsad hmm. apa maksud dia adalah tujuan dan syariah pula adalah jalan ke arah sumber kehidupan. Mm -hmm. Maka setelah kita gabungkan perkaitan makasih dan syariah, kita dapat satu istilah yang lengkap iaitu tujuan akhir untuk mencapai keridaan Allah. Mm -hmm. Dan dengan melaksanakan syariatnya di muka bumi dan ia menjadi panduan hidup umat manusia. Hmm, apa jenis-jenis dia -jenis, ustaz market syariah okay. ni? Ha kalau ustaz boleh ceritakan kan. Okey, jenis-jenis market uh -huh. syariah ataupun lima perkara asas yang ada dalam market syariah ni kita guna sifir Hanan. Oh, Hanan. Ha, sifir Hanan kita uh -huh. pakai. Jadi saya nak dengarlah suara anak-anak anak-anak murid iaitu uh -huh. H tu merujuk pada harta. Siapa-siapa nak uh, bantu ustaz, uh, bantu ustaz apa maksud menjaga harta ni? Okey, silakan. Ha siapa nak cuba? Yeah. Boleh angkat tangan? Okey, silakan. Irfan. Hizduk, harta merujuk pada menjaga harta ataupun dalam bahasa Arab dia hizul mal. Hizul mal. Hizul mal, betul mm -hmm. Irfan. Maknanya, Allah mengharamkan kita mencuri barang orang lain kerana nak jaga harta kita daripada diambil dengan cara yang salah. Okey, seterusnya A merujuk pada apa? Mm -hmm. Silakan. Boleh angkat tangan. Aha. Cuba, you, Amelia. Usted? Silakan, Amelia. Okey. A merujuk kepada menjaga agama ataupun hifzul hifzul din. Okey, hifzul hmm. din betul Ami, hmm. betul Amelia iaitu Allah mengharamkan untuk kita merutak keluar pada agama sebab okay. nak menjaga kesucian agama Islam. N nasab. Apa maksudnya? Silakan. Seterusnya. Uh, saya Zed. Nazrin. Uh, N bermaksud nasab iaitu menjaga nasab ataupun dalam bahasa Arabnya hifzul nasab. Okay, betul Nazrin, sebab itulah Allah mengharamkan zina untuk jaga keturunan kita daripada unsur-unsur zina yang tak elok. Dan A, eh, apa maksudnya? Silakan. Um, A bermaksud akal iaitu hifzul akal yang bermaksud menjaga akal. Okay, baik, betul. Terima kasih Harif iaitu. Kalau contoh bagi A ni iaitu menjaga akal adalah Allah mengharamkan untuk kita minum arak Aiman. Mm -hmm. Bayang kalau orang minum arak tengok kes macam mm -hmm. mana. Langgar apa semua dalam keadaan yang tak sioman dan tu sebagainya. Tu bawa kereta masuk dalam laut ah, tu. Masa, ke, <laughs> apa? Bawa kereta bawa masuk, kereta dalam, masuk laut. dalam laut. Ah, okay, mm -hmm. Dan yang tak sekali, N, nafs. Okey, silakan siapa nak share. Okey, silakan. Eh, saya start. Okey, silakan dan merujuk kepada nafs iaitu menjaga diri. Terima kasih Amira. Maka, mm -hmm. N ini merujuk nafs ataupun diri, Allah haramkan kita sama ada kita bunuh diri yeah. ataupun kita bunuh orang lain oh. sebab Allah sayang kat kita mm -hmm. ni. Takkanlah kita tak menghargai nyawa yang Allah mm -hmm. berikan kepada kita. Oh, sebab tu kita kena pakai pelitup muka juga kan? Ah betul betul. Ah, sebab menjaga nyawa kita juga Betul, eh? himzu hmm. apa dia? Himzunaf. Himzunaf. Okey, ada tak soalan nak tanya setakat ni? Silakan. Silakan. Ada ke murid-murid nak tanya soalan? Boleh angkat tangan. Ustaz. Okey ya, Azim. Saya nak tanya kenapa untuk menjaga maruah diri tak ada dalam lima maqasid syariah ni? Okey terima kasih Azim. Sebenarnya ada tapi dia terletak dekat hifzun nafs iaitu Allah tidak suka kita memfitnah orang lain. Maksudnya hmm. menjaga maruah ni Betul? termasuk dalam hifzun nafs. Kita tak hmm. boleh nak nak kutuk orang, hina Betul. orang, fitnah orang, maka menjaga maruah diri sebagaimana soalan Azim tadi termasuk dalam Ha, Nafs ataupun hafzunnas. Ha, ini maknanya ustaz bila kita jaga lima perkara ni inilah yang disebutkan di dalam agama kita ustaz betul, eh. Tapi betul. dalam agama kita pun kita kena ada satu prinsip pegangan tu ustaz. Betul. Apa prinsip di dalam perundangan Islam? Silakan ustaz. Terima kasih Aiman. Yang mana ada lima prinsip yang kita pakai dalam perundangan Islam ni? Kalau tak ada ni maka kita tak boleh gelarkan ia perundangan Islam sebab hmm. perundangan Islam ada lima ciri ini. Pertama sekali adalah Al-Adha uh, al lah. Iaitu adil. Apa contoh saja? Pencuri tak kira lah. Tu, uh, tak kira darjat pun. Kalau ia mencuri sesuai dengan hukum agama. Mm -hmm. Maka dia layak dipotong tangan. Mengikut nas agama. Okay. Bukan kita potong-potong sendiri. Kau suka Apa, dia? Tak adil juga <laughs> macam tu. Cukup hati je potong. Ah, aku ha. mencuri, akulah potong tangan. Right. Ah, tak boleh macam tu. Tapi dia mesti ikut nas-nas agama. Okay. Yang keduanya adalah Adamul Haraj. Ataupun mm. tidak menyusahkan. Apa contohnya? Ruksah kemudahan. Kita musafir, jalan mm -hmm. jauh, penat. Maka Allah bagi keringanan Betul. solat jamak dan kasar. Islam itu mudah. Islam jangan. itu mudah. Oh, okay. Tapi jangan kita permudahkan. Jangan, ha, <laughs> jangan buat-buat <laughs> ha, mudah. Baik, ha, terus okay, terus baik. Yang ketiga adalah syumul, menyeluruh. Hmm. Maknanya kesemua apa yang dalam hidup kita ni semua ada hukum. Dia hmm. menyeluruh. Tak ada okey ni tak ada hukum ni, ni tak ni, oh ni tak ada dosa pula. Tak. Tapi dalam keseluruhan hidup kita meliputi seluruh kehidupan manusia. Okey. Yang keempat, qillatut takalif. Maksudnya sedikit tanggungjawab. Jangan salah faham, sedikit tanggungjawab ni Aiman, dia bukan maksudnya tak ada tanggungjawab langsung. Ha, maknanya ada tanggungjawab ataupun tugas yang Allah bagi kepada kita. Ya. sebagai contoh adalah mendirikan solat lima waktu. Tak beban sebenarnya bagi kita. Betul. Kalau lah orang tu rasa terbeban, ada penyakit hati lah mungkin. Macam tu kan. Jadi, ada tanggungjawab tapi tidak membebankan dan ya. yang kelima adalah tadaruj fi at-tasyri' mm -hmm. iaitu beransur-ansur beransur ada hukum ]ansur. yang terus turun mm -hmm. dan ada hukum yang beransur-ansur sebagai contoh dalam peringkat pengharaman arak ada tiga peringkat mm -hmm. Mana jadi satu-satu mm -hmm. disebabkan benda itu dah biasa dah berlaku dekat satu-satu uh, kawasan tu maka Allah turunkan hukum secara ansur-ansur. -ansur. Ha, ha jadi ha. ini yang kita sebutkan sebagai prinsip perundangan Islam. Tapi saya tak berapa nak faham hmm. lah ustaz. Hmm. Mungkin ustaz boleh tunjukkan apa di antara situasi situasi yang berlaku di dunia ataupun di negara kita ni supaya kita boleh lebih lah apa sebenarnya prinsip makosid ni. Tapi kita berehat sekejap ustaz. Okay. Boleh? Okey para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Dedik TV KPM. KPM DEDEK TV KPM Ustaz Saya dah tak boleh dah Ustaz Saya nak terkejut sekarang Ustaz. Eh jangan Ustaz. macam tu Aiman Kenapa terjun, macam ni? terkejut Ustaz Saya nak terkejut meja ni Ustaz Jangan Aiman Allah ni sayang kat kita Ingat kita belajar maklumat syariah Menjaga dah, nyawa Orang, jangan orang tak nak, sayang nak. saya dah Ustaz Allah, Allah sayang kita man. Okay sabar ya, ya. dulu sebab kita hidup dekat muka bumi ni ada tujuan kita jadi jangan pernah rasa nak bunuh diri ataupun kita buat bunuh diri sebab ya, tuntutan agama prinsipnya adalah menjaga Nyawa. Oh. Baik. Maknanya saya tak boleh buat perbuatan tak tadi, boleh, Ustaz? Tak boleh, Aiman. Tak boleh. Haram. Dosa oh. besar. Kalau ada kawan-kawan kita yang menghadapi situasi macam tu apa dia kena, kena buat, Ustaz? Okay, terima kasih, Aiman. Pertama sekali, kita kena buat apa? Kita mm -hmm. kena rujuk pada orang yang pakar ahli dia. Mm -hmm. Jangan tanya kawan-kawan kita yang tak tahu. Kita oh. kena tanya kawan kita yang tahu. Tanya pakar macam mana, rujuk pada orang-orang soleh, mm -hmm. uh, tanya pandangan apa semua. Dan... Paling penting kalau tak ada sumber rujukan daripada pakar apa semua kita kena sayang kat diri kita. Oh, ha, Okey baik Ustaz. Macam mana kita nak memahami dengan lebih dalam lagi Ustaz berkaitan dengan prinsip perundangan Islam ni? Silakan Ustaz. Okay baik terima kasih Aiman. Sekarang kita nak masuk dulu ke istimewaan perundangan Islam. Mm -hmm. Ada lima elemen utama. Pertama sekali adalah perundangan Islam ini dia kekal, dia tak berubah. Kalau dulu kita pakai Al-Quran, dulu kini dan selamanya kita pakai Al-Quran. Yang kedua adalah sebagaimana situasi Aiman tadi uh -huh. menjaga kemaslahatan manusia dan menolak kemudaratan oh. ataupun dalam buku qawaid fiqiyah menerangkan jalbu al masalih wa daru al mafasid maknanya kalau mudarat datang kita kena tolak kita kena jangan bagi dia datang kat kita uh -huh. menolak kemudaratan dan yang yeah. kedua kalau ada kebaikan kita kena terima jangan tolak pula ha jangan terbalik dan yang ketiganya kita ada uh, ...ganjaran di akhirat. Maknanya apa sahaja yang kita buat dari sudut ketaatan... Mm -hmm. ...ada ganjaran di akhirat. Mm -hmm. Kita buat kejahatan, ada hukuman di sisi Tuhan. Yang keempat adalah hubungan. Hubungan dengan manusia, hubungan dengan Allah. Dan kadang-kadang orang terlupa bahawa senyum kistimewaan... Mm -hmm. ...perundangan Islam ni juga menjaga antara hubungan manusia... ...dan juga alam semula jadi. Mm -hmm. Kita tak boleh nak buang sampah merata rata. Tak boleh. Yeah. Sebab itu adalah... Sat, salah satu keistimewaan perundang Islam dan kita tak boleh buat benda-benda begitu. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali adalah sekiranya undang-undang Islam kita laksanakan mm -hmm. di dunia, mm -hmm. hukumannya terlepas di akhirat. Sebagaimana yang ditulis, pelepasan hukuman di akhirat. Contoh, mm. orang mencuri, kena ya. potong tangan. Dosa ha. mencuri dah tak ada dah. Ha. Ha. Jadi dia terlepas hukuman di akhirat. Ada contoh-contoh Ustaz, yang Ustaz boleh bagi keadaan yang berlaku di negara kita Ustaz? Okey baik kalau kita tengok dalam keadaan mm -hmm. negara kita kan macam-macam apa tu kita merosakkan alam sekitar mm -hmm. padahal tak boleh benda tu mm -hmm. ada undang-undang okey contohlah kita terus yeah. kepada slide ini mm -hmm. okey anak-anak uh, uh, pelajar uh, maafkan saya murid-murid sekalian okey saya nak tanya ada dua prinsip maafkan saya ada dua maqasid syariah yang terlibat daripada gambar ni iaitu doktor tu maut Aha. satu yang keduanya, dia perompak. Eish, uh, dan rompak harta dia. Ada dua situasi, uh -huh. meninggal dunia dan okay. juga di dirompak hartanya. Apakah maqasid syariah yang berkaitan dengan gambar ni? Silakan siapa Aha. nak jawab? murid-murid kita di rumah pun boleh cuba juga tahu <laughs> untuk menjawab soalan ni. Siapa nak cuba? Silakan. Ah, siapa tu? Saya nak oh. cuba. Ustaz. Eh, okay, silakan Amelia. Ah uh, baiklah. Yang pertama, hifzul mal, menjaga harta uh -huh. dan yang kedua, Hifzul nafs, menjaga diri. Okey, terima kasih. Maliya betul uh -huh. dua poin Emilia tadi. Pertama, uh -huh. hifzul mal sebab apa? Yang melibatkan rompakan, maka kita kena jaga harta. Yang keduanya adalah hifzun uh, nafs iaitu menjaga diri. Baik. Aha tapi sebenarnya Ustaz perundangan ni daripada hmm. mana datangnya? Hmm. daripada tok nenek kita ke moyang kita ke daripada mana datangnya Ustaz? Silakan. Okay, baik terima kasih Aiman. Baik kita masuk dalam apa uh, subtopik seterusnya iaitu sejarah perkembangan dan sumber perundangan Islam. Hmm. Baik. Pertama sekali kita nak cerita pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah selama 13 tahun. Boleh okay. tak uh, murid uh, terangkan ataupun ceritakan kepada kita dua sumber hukum pada zaman Nabi ni? Silakan siapa-siapa. Aha. Boleh angkat tangan? Um, ha. Saya nak cuba. Okey okay, silakan Arif. Arif. Dua sumber hukum pada zaman Rasulullah ialah yang pertama Al-Quran dan yang kedua Al-Hadis. Okey, terima kasih Arif. Betul jawapan mm -hmm. Arif. Dua sumber hukum pada zaman Rasulullah iaitu al-Quran, hadis ataupun kita panggil as-sunnah lah. Okey mm -hmm. Arif, sekarang ni kan, pada zaman Nabi di Mekah, apa yang berlaku? Boleh Arif ceritakan sikit? Um, perundangan di Mekah ni uh, sebenarnya dia berlangsung secara 13 tahun. Rasulullah pada ketika itu dia lebih menekankan kepada pembentukan akidah dan memelihara akal pemikiran antara perkara yang diberikan tumpuan adalah sebagai contohnya um, larangan membunuh anak perempuan, berzina, minum arak dan segala bentuk penindasan serta keganasan. Hmm. Okay, baik terima kasih Arif betul jawapan Arif. Siang seterusnya ini tepinya adalah timeline tadi Aha. kita dah masuk zaman Nabi di Mekah. Okay, zaman hmm. Nabi di Madinah. Siapa-siapa hmm. siapa, uh, uh, murid, murid untuk hmm. kita ceritakan sikit. Silakan. Siapa nak cuba pula? Saya nak jawab. Okey. Okay. Azam. Okay. Azim. Okey. Okey. Untuk di Madinah pula, kita ada tiga poin apa yang berlaku. Yang pertama, Nabi telah menyatukan kaum Muhajirin dan Ansar. Dan yang kedua, Allah telah memberi peringatan kepada Nabi tentang sifat-sifat orang munafik mm -hmm. dan berhati-hati dengan orang Yahudi yang sentiasa melakukan pemusuhan. Dan mm -hmm. poin yang terakhir ialah, di sini juga pelbagai ibadat telah disyariatkan seperti puasa, zakat dan haji. Okay, terima kasih Azim. Betul ketiga-tiga ya. poin Azim tadi iaitu penyatuan Muhajirin Ansar, uh -huh. peringatan tentang orang Yahudi dan munafik dan kewajipan ibadah. Uh -huh. Di Mekah ada kewajipan ibadah tapi lebih meluas ketika uh -huh. ke mana Nabi berada di Madinah. Itu zaman Nabi zaman Apa Nabi. Kata kita tengok pula zaman sahabat. Okay. Jom. Baik, uh, murid silakan siapa-siapa nak uh, ceritakan cuba. pada zaman sahabat. Uh -huh. Okey, siapa pula nak cuba? Saya nak cuba Ustaz. Okey, Amelia. Oh, aktif Amelia hari ini. Ya? Bagus. <laughs> silakan. Okay, pada zaman sahabat, ayat Al-Quran dikumpulkan dalam bentuk mushaf. Baik. Uh, dan seterusnya, masalah-masalah baru dibincangkan melalui ijma' sahabat. Dan seterusnya, hukum-hukum baharu pula um, terhasil... ...daripada istihad. Mm -hmm. Dan yang seterusnya, lahir ramai fukahak dalam kalangan sahabat... ...terutamanya dalam bidang perundangan. Okay. Hey, baik, terima kasih Amelia. Kesemua keempat-empat jawapan Amelia tepat sekali... ...iaitu pengumpulan ayat Al-Quran, ijma' mm -hmm. ulama... ...hukum-hukum baru muncul dan juga lahir ramai fukahak pada baik. zaman Selesai. ini. Zaman tabi'in macam mana pula? Silakan anak murid saya nak jawab. Okay. Siapa pula nak cuba? Uh, saya Ustaz. Okey, silakan. Nazrin, silakan. Pada zaman Tabii, perbincangan masalah fikah secara meluas menyebabkan berlakunya khilaf. Antara sebab berlakunya khilaf ni adalah disebabkan perkembangan wilayah Islam yang lebih luas sehingga ke negara China di sebelah timur dan Sepanyol pula di sebelah barat. Seterusnya, terdapat banyak sumber rujukan hasil daripada penterjemahan dan penulisan serta pembukuan kitab-kitab muktabar. Dalam pada itu, Uh, perhatian para khalifah kepada ilmu fiqh ini menyebabkan lahirnya ramai tokoh ilmuwan yang hebat dan yang terakhir sekali uh, perkara yang menyebabkan berlakunya khilaf adalah disebabkan kebebasan diberikan kepada para ulama untuk mengeluarkan pendapat dan idea masing-masing sehingga wujudnya khilaf oh, okay. Terima kasih Nazrin Kesemua jawapan Nazrin tadi betul semua dan itulah apa yang kita ceritakan di dalam slide ini dan Baik. yang terakhir sekali pada hmm. zaman Tabi' Tabi'in. Silakan murid untuk jelaskan sebesar sedi uh, sedikit. Okey, silakan. Saya nak, saya nak cuba. Okey, Irfan. Aa, pada zaman Tabi' Tabi'in ini, semua-semua perdana Islam semakin banyak dilakukan perubahan berbanding zaman-zaman sebelum ini. Dan pada zaman Tabi' Tabi'in ini juga, rupa perdana Islam terbagi dua, iaitu sumber berdasarkan dalil-dalil yang disepakati dan sumber dalil-dalil yang tidak disepakati. Baik, terima kasih Irfan. Okay. Maka ada dua sumber iaitu hukum hakam yang disepakati, Al-Quran, Sunnah, Ijma' Qiyas dan dalil sumber yang tidak disepakati. Maka secara mudah ciri-ciri uh -huh. khusus punangan Islam pada zaman tabi' tabi'in sebagaimana Irfan cerita tadi adalah pertama ilmu fiqah telah mencapai Uh, perikat peringkat kematangan. Uh -huh. Yang keduanya ulama hadis uh -huh. yang lah, terkemuka lahir. Sebagai contoh apa dia? Abu Daud, Ibn Majah, Tirmizi dan lain-lain. Yang ketiganya lahir ramai tokoh ulama yang ulung. Uh -huh. Dan ada lagi tiga iaitu pembukuan ilmu dan penterjemahan kitab ilmiah telah berkembang dengan pesat perkembangan uh, Uh, itu, perkembangan semakin meluas dan juga yang terakhir sekali adalah motivasi dan sokongan daripada Khalifah mm -hmm. uh, dan juga lahir pelbagai istilah fiqah mm -hmm. maka secara Baik. rumusannya mm -hmm. Aiman dan juga para penonton sekalian pada zaman Nabi adanya Al-Quran dan As-Sunnah sebagai sumber perundangan. Okay. Pada zaman sahabat ada Al-Quran, ada hadis, ada qiyas dan ijma. Mm -hmm. Bab ini kita belajar dalam tajuk Usulul Fiqh, mm -hmm. dalil hukum yang disepakati. Okey baik Ustaz. Okay, kita baik. nak tahu berkaitan dengan tabi' tabi'in tapi mm -hmm. kita berhenti sekejap Ustaz. Okey ha, baik. Okey. Ha, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Dek TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM. Oh banyak juga benda kita boleh rujuk sebenarnya. Ah, ustaz selain daripada al-Quran, as-sunah dan sebagainya ustaz, ada tak sumber-sumber lain yang kita boleh rujuk juga ustaz? Silakan. Terima kasih uh -huh. Aiman. Antara sumber hukum yang tidak disepakati adalah ada lapan dekat sini. Maknanya uh -huh. kenapa tak sepakat? Okey, kita bayangkan macam nilah Aiman. Kita uh -huh. semua ni adalah syekhul Islam uh -huh. ataupun kita ni ulama. Okey. Jadi kalau ijmak, uh -huh. kalau kita dengar perkataan ijmak, maksudnya uh -huh. persepakatan semua orang ada dalam konti ni semua dalam semua sepakat dekat sini semua sepakat okay. tu nama dia mm -hmm. Yang seterusnya kita, kalau kita pernah dengar perkataan jumhur ataupun majoriti. Okay. Majoriti dalam kalangan kita bersetuju terhadap satu-satu hukum. Ha, okay. itu majoriti. Mm -hmm. Dan sebahagian kecil yang tak setuju nama dia sebahagian dalam kalangan ulama. Okay. Jadi dalam sumber hukum yang tidak disepakati ini dalam lapan uh, bentuk ini ada ulama setuju masalah musalah sebagai sumber hukum, ada yang tak setuju. Contohlah saya mungkin setuju dekat masalah dengan istihsab tapi Aiman tak setuju dekat masalah ataupun a hmm. uh, murid-murid tak setuju ha macam gitulah hmm. secara asasnya untuk kita faham. Okey, apa pentingnya Ustaz? Uh, kita pelajar pada hari ini perundangan ni dalam kehidupan kita ni. Uh, undang-undang ni apa penting dia? Silakan Ustaz. Okay. baik, terima kasih Aiman. Kepentingan perundangan Islam dalam kehidupan kita adalah pertama, kita nak perkukuhkan akidah kita. Hmm. Akidah macam mana? Akidah yang sahih sebab ada akidah yang tak sahih. Orang kata tu ayah pain, kaki di langit lah apa. <laughs> ada lagi yang mimpi-mimpi saya tak tahu. kita mimpi kita syok buat macam-macam lah dalam mimpi. Boleh terbang Ustaz. Ha, Boleh terbang. <laughs> Tapi ini mimpi pula jadi wahyu bagi mereka oh, yang ni yeah. yang inilah. Dan yang keduanya adalah kebaikannya adalah melakukan kebaikan dan menjaga mahkamah uh, saya iaitu uh, amar makruf nahi mungkar mm -hmm. secara mudahnya iaitu kita nak buat baik dan kita nak tolak kemungkaran yang ketiga adalah kepentingan perundangan ini, dia sesuai dengan naluri kita. Oh. Ah, fitrah kita, kita, natural. Natural. Ha, kita, natural, natural. Dan yang ke, yang keempat menjamin kesejahteraan kehidupan. Mm -hmm. Jadi undang-undang ni apa? Sebab kita nak harmoni, mm -hmm. kita nak bahagia. Dan yang kelimanya adalah mewujudkan keadilan. Apa mm -hmm. maksud adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Tak jadi adil kita makan nasi dalam tandas sebab hmm. makan betul <laughs> tapi tempat pula salah. Betul. Ha, jadi tapi, tak Z, boleh. Tapi Ustaz, ha? kalau belajar sejarah aje, hah. Ha, Zat. <laughs> <laughs> tapi sebenarnya apa kepentingan sejarah ni Ustaz? Okay. Yang yang perlu kita tahu. Okay. terima hmm. kasih Aiman. Antara kepentingan sejarah yang kita boleh ambil pada hari ini adalah nak menjaga keharmonian oh. dan kelangsungan Islam. Kita tahu oh macam ni zaman dulu berlaku yang tak elok, okey kita kena ambil tiba-tiba. Yang keduanya adalah menjaga kemaslahatan umum sebab mm -hmm. kita nak semua orang dalam keadaan baik, semua orang dalam keadaan sejahtera, semua orang uh, tak melakukan maksiat jenayah dan sebagainya. Mm -hmm. Dan yang ketiganya adalah satu bentuk pendidikan, memberi pendidikan, pembaharuan mm -hmm. dan perlindungan kepada Masyarakat. Ya ustaz, macam kita bawa kereta kan. Hmm. Ah ha, bawa kereta ustaz daripada Sungai Besar sana tu kan. Hmm. Ah ha, datang ke sini ustaz ada traffic lightnya kan. Ada satu tempat tu kita boleh speed tak boleh speed dan sebagainya. Iyalah. Hmm. Ah ha, nak bawa kereta pun ada dia punya syarat-syarat uh, dia ataupun perundangan dia. Betul ustaz ya? Eh? Betul. Oh, Okey, baik. Mungkin ustaz boleh rumuskan sikit. Apakah yang kita boleh rumuskan dalam ...topik kita hari ini. Dipersilakan Ustaz. Baik, terima kasih Aiman. Secara rumusannya... ...ada enam hasil pembelajaran... ...yang kita nak dapat... ...di hujung. Maka kita dah dapat... ...apa dia? Iaitu pengertian perundangan Islam. Kita dah dapat... maqasid perundangan Islam. Apa tujuan? Apa ciri-cirinya? Lima asas. Okay. Yang ketiganya... ...kita dah menjelaskan... ...prinsip perundangan Islam... ...dan keistimewaan... ...perundangan mm -hmm. Islam. Yang mana adilnya... ...tidak menyusahkannya... ...dan sebagainya. Dan... Yang keempat adalah menghuraikan sejarah perkembangan sumber dan sumber perundangan Islam. Zaman Nabi macam mana, zaman sahabat macam mana dan seterusnya. Yang keempat, yang kelima, merumuskan kepentingan sejarah. Jadi apa yang kita dapat hari ini? Perundangan Islam berasaskan Al-Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas dan dalil hukum yang tak disepakati. Dia sesuai digunakan sepanjang zaman. Ya. Dan kenapa sebab tujuan uh, syariat ataupun perundangan Islam ni adalah nak menjaga keharmonian nak menjaga kemaslahatan dan bagi pendidikan kepada mm -hmm. semua orang okey okay. baik tadi ustaz ini yang kita boleh capai dalam mata pelajaran kita pada hari ini betul Ustaz? betul aiman mm -hmm. faham ke Uish, ya Allah Ustaz. Baru saya faham sebenarnya kenapa lah Ustaz larang saya untuk sebar-sebarkan uh, mesej yang saya dapat tu Ustaz. Rupa-rupanya dengan makosidnya, dengan prinsip yang kita kena jaga, dengan bagaimana kepentingan makosid ni dalam kehidupan kita. Terima kasih banyak Ustaz. Saya dah bertahubat dah. Lepas ni saya tak buat lah. Lega saya dengar. <laughs> saya nak saya nak pandai besi-besi tu. Ha, Okey, baik Ustaz. Saya ni biasalah ketua kelas yang rajin Ustaz. Okay. <laughs> Mungkin Ustaz boleh bagi tahu Ustaz di mana saya boleh dapat kerja-kerja rumah yang berkaitan dengan mata pelajaran kita hari ni okay. Ustaz. Okey, kita ha. boleh dapat daripada portal Sumberku. Ha, mm -hmm. boleh rujuk di situ untuk tengok kerja dan sebagainya okey baik ustaz jadi terima kasih kita ucapkan kepada alfi ustaz dan macam mana murid-murid okey ke okey ke murid-murid ah ha. Okey. Okay, eh? Okey. Kalau dah tunjuk good macam gitu macam gitu tu okey okay lah tu eh. Harapnya aa, semua dapat faham berkaitan dengan apa yang kita belajar pada hari ini. Ha murid-murid, ada special tau. Aa, ustaz bawakan kepada kita pada hari ini dengan cerita ustaz nak bercerita. Mm -hmm. Betul ustaz? Betul. Okey, baik. Aa, kalau nak dengar ustaz bercerita, aa, terus bersama dengan kami dan kita nak ucapkan terima kasih aa, kepada murid-murid daripada MRSM Sungai Besar. Betul Ustaz? Betul. Yang bersama dengan kita pada hari ini dan terima kasih kepada al fadil Ustaz. Kita berakhir di sini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa ma'assalamah. Dipersilakan Ustaz. Hadirin sekalian, cuba kita fikir sejenak. Anda katalah di dalam dunia ini tak ada langsung undang-undang bagi memelihara masyarakat, mendidik manusia. Apa yang akan jadi? Surah pasti berlakunya kemungkaran, maksiat dan sebagainya di seluruh dunia. Alhamdulillah, Allah aturkan, Allah turunkan Rasul, Al-Quran dan tidak lupa juga ijma' kias dan dalil hukum yang tidak disepakati. Itu jadinya untuk apa? Untuk mengangkat keadilan buat semua orang. Tak kira bangsa, tak kira agama, tak kira warna kulit dan rupa. Maka kita tengok Buktinya hari ini Al-Quran bila kita ikut dari sudut perundangan kesannya Islam tersebar di seluruh dunia dan Islam menguasai dua per 3 dunia pada waktu dahulu. Dan kita lihat apabila kita tidak melaksanakan perundangan Islam dengan baik maka negara akan hancur, umat akan binasa. Sebagaimana kata-kata ulama, idza salaha al-ummah, idza salaha al-qada, salahat al ummah. Idza fasada al-qada, fasadat ummah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM.